sudah lah dekat raya you tapi selombor rambut. I memang nak pergi tapi I kan macam cerewet sikit. Kalau boleh I nak cari salon yang ada private room. Lepas tu kalau I nak color, I nak color yang halal. So macam susah nak cari. Tengok tu. Cantik rambut dia. Stop chasing.